Barbarian. Okay, it's fine. Clash. Clash. Defeat your opponents. This is a gauge of pure combat potential. Make me proud. Atta. Ni. Aduh. Lagi sikit dia dah mati ah. Dia main lari-lari. Dia main lari-lari. Dia main lari-lari. Mana dah? Dah. Dia duduk lari macam orang gila. Hei. Tu. Someone got this. I see. You gonna sort? You gonna sort? Hong Kong dah sini. Ni kata suka ni orang guna sort ni. Pakai lah juga. Tak ada sort. Tapi tak kena, dia tak dua kali hit dia kill untuk close range lah. Nah, close range lah. So dia kena be extra close. Oh, lama. Dah. Eh, ada lagi. Oh my god. I ingatkan dah. Dia dah masuk di sini. Itulah. He's like, oh no, not yet. Whoops. Kat mana dia orang? Manalah korang nampak dia orang? Aku rasa dalam tu. Oh, probably not. Or this side. Someone dekat sini, kat belakang. Oh, ada kat sana. Oh, ikat atas, kat atas. Dah. Belakang mana ni? Ilham. Ah, baru nak ni. Boy, recovery. Ready. Someone, oh my god, that guy. Ilham betul. Pening lah map ni. Ya Allah. Oh man, lagi dekat. Yes. Tiga orang dalam tu. Hey, I went to the trap. 5 minutes remaining. Hey, someone behind me. Your opponents are pulling away. Drag them back. Wiyo. Oi, sniper eh. Pakai barian ni. Wuih, wuih. Tuah, dia duduk kat sana masa ni. Ah, shit. Betul. Come on. Kena flank dia, flank. Ada orang lakukan gitu. Kena. Dah kena kepung. Belum lah. Ah, belakang. Aduh, tak perasan. Woi. Belakang you, mani. Tak tahu. Ooh, what the heck. Ah, sikit info, nice. Mani belakang. Tak boleh lah.
Rasa. Minutes left. Uish. Serious. Dah kena pedang. Woi, baik sini, baik dekat ni. Mana ni? Duit, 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 duit. Dengan sweet business ni. Sweet business ni, dia kasi kita. Ya Allah, SMG ni. Ayo lagi sikit! What the heck? Oh man. Baik kau apa pelati lah. That's so close man, that's so close. Dah, ambil kau. Yeay, tanya. Dah habis-habis dengan, oh my god. That fella. Penang gila. Dia pakai power ni, dia pakai heavy weapon punya armor. Sorry, ammo. Oh shit. Your enemy has defeated you. Dah habis ya. Nasib baik. Dia lagi bersama saya dengan Mindy. Tak sabar ni nak dapat call tu. Ah malah, 55. Malas ni. Oh, 8 kill.